Seketika ini kita nak juga bercakap tentang bagaimana transformasi neuro-linguistic programming yang kini banyak diperkatakan untuk kita menterjemahkannya kepada generasi masa depan dan juga gaya berfikir ala baru. Jadi untuk kita membawa lebih lanjut, kita bersama dengan Tuan Haji Mat Taib Man yang juga merupakan Ketua Jurulatih Akademi NLP Malaysia. Assalamualaikum, selamat pagi Tuan. Apa khabar? Waalaikumsalam. Alhamdulillah, terima kasih bersama dengan kami. Oh, dahsyat ya. Kita bersama pagi ini untuk membawakan gambaran topik yang banyak diperkatakan tetapi pemahamannya itu masih lagi belum difahami dengan mendalam. Mungkin boleh dikongsikan apakah itu NLP dan bagaimana bermulanya neuro-linguistic programming. Terima kasih dan your question is very interesting. Saya 20 lebih tahun saya study benda ni. Dan over the last 7 years baru saya dapat dia punya formula. Okey. Apa itu Iqra sebenarnya? Iqra. Bacalah. Tapi kita bacalah dengan apa? Kita bacalah, Mael baca dengan apa? Kita baca dengan mata kan? Kita baca dengan telinga. Semua deria lah. Ya, dengan deria kita baca. Jadi 5 deria kita menjadi paksi kepada Iqra. And dia develop kita punya thinking. Kan? Jadi apa juga yang kita fikir adalah kerana pencerapan deria tadi. Iqra. Tapi masalahnya adalah bila kita, apa yang saya nampak, apa yang Mael nampak dengan saya, tidak semestinya kita nampak. Kalau mata saya ni rabun sikit, I will see differently. I will see different color. Orang yang mata terang dia kata you punya biru, kehitaman. Tapi kalau yang rabun dia kata grey hot. Distortion process. Jadi bagaimana kita nak develop pemikiran yang minimize distortion tadi. Kan? And then bila kita boleh develop dia punya distortion tu, bila kita boleh develop, sebab tidak semua kita tengok. Kalau bawa kereta kan, accident kan. Ingat tak number plate tu? Kita ingat. Tapi kalau secara biasa beratus kereta yang kita tengok tak ingat pun. Because deletion process and generalization itu semua adalah bagaimana minda berfungsi. Dan kita ada penapis. Ini yang jadi masalah pada kita sekarang ni. Sebab kita buat banyak mapping kan berdasarkan pada penapis-penapis yang kita ada. Jadi kalau kita nak berfikir cara baru, kita kena boleh kontrol, kita boleh kuasai penapis tadi, sistem yang ada dalam kita. Maknanya deria kita boleh berfungsi dengan lebih bagus. Jadi saya teringat apa yang dikatakan oleh Marshall Goldsmith, iaitu coach nombor 1 dunia. Dia kata apa? What get you here won't get you there. Apa yang membawa anda ke sini tidak semestinya membawa anda ke depan. Dan apa yang menyebabkan itu? Itu adalah bagaimana manusia berfikir. Bagaimana dia boleh transformasikan. Kalau kita tengok dulu, saya ingat saya hebat pada tahun 80-an. Antara orang yang pertama belajar komputer di US waktu itu. Tapi hari ini, nothing. Saya hari ini, kalau kata outdated lah, terlampau outdated lah. Dan kalau kita tengok, apa yang berlaku dalam teknologi hari ini? All gadget kan. Tadi pun dengar you all bercakap pasal apa? Peranti dan sebagainya kan. Because of the new thinking. Macam mana Elon Musk nak pergi ke Mari katakan. Mesti ada new thinking. Tapi yang menariknya lagi, bagaimana Bill Gates kata pada tahun 80-an, business at the speed of thoughts. Perkataannya adalah thoughts, thinking. Jadi over the years, saya study benda tu. Sebab saya berminat macam mana Tony Robbins boleh perform at the high level. Kan? Rupanya dia boleh perform at the high level kerana dia punya linguistik dia, neuro dia. Kan? Jadi kalau kita boleh buat benda tu dan generasi masa depan boleh membawa satu gaya pemikiran bagaimana nak berfikir dengan lebih baik. Jadi itu yang saya cuba kongsikan dengan pelajar-pelajar di seluruh negara sekarang. Baik Tuan. Kalau diikutkan cerita Tuan itu tadi, kita menggunakan deria kita untuk membantu mungkin penakulan dan juga menterjemahkan potensi diri. Saya teringat cerita saintis, antara beberapa saintis yang menggunakan deria mereka untuk menterjemahkan hasil dan juga idea baru. Seperti Thomas Newton dan sebagainya. Melalui pemerhatian deria saja. Jadi bagaimana untuk kita mengasimilasikan deria, dimasukkan dan juga diterjemahkan kepada pemikiran, kemudian diterjemahkan kepada potensi diri Tuan? Satunya bila kita tengok, bila kita macam mana dia panggil dalam NLP, dia panggil ketajaman deria. Macam mana you nak develop supaya deria kita lebih tajam. Kalau kita tengok movie, apa menyebabkan movie itu hebat? Kalau kita tengok movie-movie yang hebat lah. Kesan khasnya. Dia ada dia punya editing dia punya info dia yang membuat. Padahal movie ada 2 je. Mata, telinga. Tapi bagaimana movie yang hebat? Saya old fashion lah, saya sebut filem lama lah. Katakan Titanic lah. Macam mana orang boleh menangis?
Kalau orang tengok filem Hindustan dulu-dulu kan, orang menangis. Padahal dia dengar dan dia lihat. Tak ada feeling pun. Tapi kita ni sebagai manusia kan, macam Mael dengan saya interact kan, kita menggunakan 5 deria. Solid 5 deria. So, how sharp I am? How sharp I am observing to you? Can I listen to what you are not saying? That take intuition. So, bila kita cakap ni dalam ketajaman deria tu, maknanya kita kena boleh be able to differentiate ataupun distinction kan perkara yang kecil tu. Kalau kita boleh buat yang tu, kita boleh transform kita punya pemikiran. Dan dia ada teknik dia, teknologi. Hari ini, neurolinguistik, dia dah masuk kategori neuroscience. Kan? It's highly. Dan lagi satu, kita ingat, kita guna otak untuk fikir tau. Kan? Tapi hari ini, cuba fikir, berapa otak yang kita ada dalam diri kita? Berapa otak yang kita ada? Kita ada head mind, otak minda. Kita ada otak dalam hati, dalam jantung. Very small. Dan lagi satu otak duduk dalam perut. Yes, dia sebesar otak kucing. Mana dia? Perut dia boleh berfikir. Gut feeling kan? Gut feeling. Nak buat ke tak nak buat? Itu yang lapar berbunyi tu. Itu yang lapar berbunyi tu. Dia bagi tahu kat you better do something kan. And then emotion kita duduk dalam hati. Tapi kalau kita menggunakan otak ni saja, maknanya kita tak touch kita punya emotion. Kita tak touch kita punya ability untuk nak combat ataupun nak buat sesuatu, nak menzahirkan dalam dunia. Kan? So, jadi membawa kepada pemikiran baru. You are what you think. Anda adalah apa yang anda fikirkan. Betul tak? Dan very interestingly, kita ni apa dia? Possibility thinking, probability thinking. Kemungkinan, kebarangkalian. Jadi kalau kita tengok macam Elon Musk ke, orang yang mencipta benda baru, Steve Jobs is good example. Kenapa? Sebab dia melihat produk yang kita guna hari ini, sebenarnya produk tu patutnya 30 tahun lagi. Kan 30 tahun lagi, baru patutnya ada produk tu, tapi dia bawa hari ini. So, waktu saya di Santa Cruz, saya jumpa orang nombor 2 dalam Elon Musk punya group di Tesla. Saya jumpa orang yang bersama Steve Jobs, orang yang nombor 3, nombor 4, adik kepada trainer saya. And they were thinking differently. Semuanya berpaksi kepada Iqra tadi, 5 deria kita tadi. Kan? How can we shape that? Kan? Dan saya percayalah generasi baru kita ni, it's not how good they are, but it's how good they want to be. Kan? Mael, you are very good, but you want to be better. Kan? I'm sure when you are sitting there, you want to be better every day. Kan? Dan ada perkataan daripada Dr. Emily Khoo. Kan? Every day, in every way, I want to be better and better. Nampak tak? How the linguistic drive kita. Dia ambil masa yang lama untuk saya berfikir. Macam Nabi kata, lidah itu lebih tajam daripada pedang yang tajam. Rupanya, dalam diri kita ni, dia ada power of linguistic. Dan linguistik tidak semestinya bahasa. Dia ada 2 form of bahasa. Pertamanya, bahasa verbal yang kita cakap. Lagi satu, bahasa non-verbal, simbol. Kalau saya buat kemahiran macam ni, what do you think? Bagus. Kalau saya buat macam ni? Mungkin tak bagus. Tak bagus kan? So, apa yang ada pada ni? It's all the meaning that we give. So, manusia ni didrive oleh meaning. Jadi, cara kita berfikir untuk masa depan, kita kena create meaning yang bagus. Kita kena create meaning yang bagus. Dan saya amat teruja lah bila YAB PM kata dengan peranti kepada mahasiswa dan sebagainya. Saya seronok. Dan saya terlibat dalam program di GRU 2025 UiTM, melatih coaches dan sebagainya. It's all about new thinking. Tuan, ini satu persoalan yang ramai mungkin ingin bertanyakan. Tuan juga banyak menulis buku pada sesi penulisan, melonjak prestasi diri dan sebagainya. Kebanyakan kita lihat personaliti figura-figura yang hebat. Ramai yang menyatakan bila berdiri di sebelahnya terasa auranya. Bila berhadapan dan melihatnya terasa auranya. Tetapi mungkin dari segi pemahaman abstraknya itu, apakah auranya ini adalah hasil dikeluarkan daripada personaliti, gaya bercakap, gaya penampilan dan juga keseluruhan berkenaan individu itu? Saya nak kata keseluruhan. You have a great personality. I can feel your energy. I don't know whether you can feel my energy. I can feel your energy. Because the word, the power that we have, the energy that we have. Kan? Dan apabila saya mengajar Pak Ari Ginanja, NLP di Yogyakarta, kita pagi-pagi kita tu pagi.
Sonok tak? Pagi. The whole morning will come to us. Selamat pagi Malaysia. The whole morning come to us. Yeah. It's a very powerful word. So the thing is, can we put in our neuro tak? Kan? Sebab kita punya neuro, dia bergerak daripada atas sampai ke bawah. Yeah. And we have, sebenarnya manusia ni, energy being. Energy being. Kalau you are reduced to the smallest atom, you become just energy thing. Atom kan kita, the smallest cell. So jadi kalau kita boleh berfikir bagaimana kita nak letak linguistik tu tadi dalam DNA kita. Yeah. Very interesting. Joe Dispenza ada cakap, selagi linguistik tak berubah, tak akan jadi. Saya bagi tahu pada sahabat saya Tan Sri Dara Yusof. Silat bulan kita tak boleh berubah sebab kita tak ubah DNA linguistik kita. Okey. Sebab kalau DNA tak ubah, pemikiran tak akan berubah. It is the smallest thing in our microcosm kita. Yeah. Ya. So benda-benda ni adalah benda yang patut kita kita mula belajar. Kita mula minta ajar generasi baru bertanya soalan. Tidak perlu jawapan, bertanya soalan. What is good for me? Dan dalam buku ni ada 99 soalan. Okey. Dalam buku ni kita formulate buku ni 99 soalan. Yeah. Dan dia ada buku yang terbaru ini very popular sekarang, very popular. Ada sekolah saya seronok sangat sebab satu sekolah di Tanjung Karang 1000 buku dia orang ambil dan dia orang tengah meng-NLP-kan cara berfikir pelajar tu tadi. Okey. Oh my god, saya kata benda-benda ni benda yang akan mengubah cara kita berfikir. Ini bukunya, ini adalah tulisan terbaru daripada Tuan sendiri, keadaan NLP dalam meningkatkan pencapaian pelajar sekolah menengah. Kita sedia maklum untuk melonjakkan prestasi diri ini mungkin kita semua mempunyai prestasi, kita semua mempunyai kemampuan. Cuma untuk kita trigger ataupun kita membuka pintu kemampuan itu, apa cara yang paling tepat untuk kita melakukannya? Apakah perlukan bimbingan ataupun individu itu sendiri boleh merangsang pemikirannya? Very interesting question. Ya, macam mana dia orang nak tahu? Yeah. The whole thing, they got to access kepada benda tu. Okay. Jadi kalau kita ada akses kepada teknologi, kita juga perlu ada akses kepada brain kita. Okay. The way you think. They got to teach. They got to be trained. Dan semalam pun saya duduk dengan satu kumpulan guru. Bagaimana kita nak akses kepada budak-budak dan sebagainya. Macam mana nak buat budak yang tak nak sekolah datang sekolah? Mana dia? You got to access the mind. And then dalam editing film, yang hebatnya editor dia boleh amplify the film. Yeah. You know, dengan sound effect-nya, dengan color-nya, dengan susunannya dan sebagainya. Dia amplify. Yeah. And then boleh tak kita anchor dalam diri kita? Itu adalah salah satu prinsip dalam NLP. You access the thing, you amplify in yourself, and then you anchor in yourself, like they become like gosok gigi. They become so natural. The language becomes so natural. Dan saya percaya, what made the aura very different? Nelson Mandela ke, Tony Robbins ke, dan saya percaya Elon Musk juga dia membawa aura, ataupun Bill Gates sendiri dia membawa aura yang different sebab the way they drive themselves, the way they linguistickan themselves, the way they operate their neuro. Dan saya dah baca buku tu 37 tahun dulu. Business at the speed of thoughts. Yeah. Macam mana kita boleh ke belakang 37 tahun? Benda tu dah ada dah dulu. Yeah. Ya, so pada saya lah, change the way you linguistickan yourself, the symbol that you use, the language that you use, you are going to transform a person. Okey, satu perkongsian yang baik, insya-Allah boleh dapatkan bukunya sudah pun ada dijual. Dah ada. Okay. Ini bukunya adalah NLP untuk pelajar, NLP pelonjak prestasi diri dan juga banyak lagi buku, insya-Allah kalau ada kesempatan nanti kita akan bersama dengan Tuan, insya-Allah dalam kesempatan yang lain untuk kita bercakap lebih lanjut berkenaan bagaimanakah neurolinguistic programming ini boleh membuka dan juga menterjemahkan prestasi diri. Terima kasih diucapkan kepada Tuan Haji Mat Taib Mat, Ketua Jurulatih Akademi NLP Malaysia bersama dengan kami pada pagi ini.